I teringin nak bercinta dengan abang Melayu. I ada minyak satu abang Melayu kat sini. Tapi dia tak nak terima cinta I. Dia kata I ni terlalu popular. Ada kata dengan dia, I nak dengan dia. Dia tak nak. I kata, sayang, kalau I dengan you kan, nanti I boleh sahur sama-sama dengan you. Nanti I buat macam ni. Sahur, sahur. Sahu, sahu. Abang sahu, bang. Kan? Yelah. Abang Melayu tu elok sangat. I geram tak bontot dia. Bontot dia macam pemain bola yang tinggi tongkit tu. Saya tak boleh tengok lelaki bontot tongkit. Kita jadi geram. Bontot kita tongkit, kita tengok lelaki bontot tongkit, kita jadi geram. Bodoh lah. Sahu, sahu. Korang cuba cakap dengan saya sekejap. Korang suka lelaki macam mana? Suka lelaki bontot tonggik ke? Atau suka lelaki bontot lepeh? Jujur-jujur. You all suka bontot lelaki bontot tonggik ke? Atau bontot lepeh? I suka lelaki bontot tonggik. Sebab dia pakai seluar cantik. Tonggek, bontot besar, bontot tonggek, yang air, yang banyak air. Tak suka lelaki, lepeh tak best, sentak dia lemah. Saya suka lelaki bontot tonggek and sado gitu. Tidak memilih dua-duanya, suka bontot tonggek. kita suka lelaki bontot ada bontot. Kan? Tahulah. Kita punya taste lah tu. Lelaki bontot mantap tonggit gitu. Oops, lelaki bontot tonggit. No lepe. Tak fikirlah pula pasal bontot macam mana. Tak tahulah. Bukan ni bermakna kita suka main bontot dia. Kita suka tengok dia pakai seluar tu cantik. Sibuk je. Kita nak abang Melayu lah pula sekarang ni. Abang Melayu, hadirlah dalam mimpiku. Abang Melayu. Abang Melayu. Abang Melayu. Dah tak nak dengan Pak Arab dah kan. Sebab serik kena, tiba kena cekik kan. I bila kena cekik dengan Pak Arab tu kan, tu aku jadi macam annoying dengan Pak Arab. Macam ni tak eye contact dah dengan Pak Arab. Kalau dulu lah Pak Arab mesti macam eye contact tengok gitu kan. Bila terkena sekali macam ni kan, serik mak. Mak terus ban. Sekarang beralih arah pada Abang Melayu pula. Husin, Husin. Boleh tak panggil nama Husin? Kamal, Kamal.